الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton, hadirin hadirat yang saya kasih sekalian. Alhamdulillah, kita teruskan satu hari satu ayat untuk kita mentadabbur memahami Al-Quran sempena dengan Ramadan Al-Mubarak. Dan kita masih bersama dengan Ustaz Habib Ali Zainal Abidin Hamid untuk kita meneliti memahami surah Al-Mulk. Semalam beliau menjelaskan bahawa surat ini adalah untuk mempertahankan akidah, menjadi peneman di hari kiamat. Dan juga antara gesaan dan juga tuntutan serta anjuran daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya ayat ini di hati kita. Semalam kita sempat satu ayat pertama tentang ayat ini, maha berkatnya Allah. Mungkin hari ini kita boleh teruskan di ayat kedua, ketiga, keempat dan kelima dan keenam yang diberikan penakrifan, pemahaman di atas kandungan 6 ayat pertama dalam surah Al-Mulk ini. Silakan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'du. Pada ayat pertama ketika Allah bercerita tentang kerajaan, Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan betapa maharajanya Allah Subhanahu wa taala. Ditampakkan oleh Allah kekuasaan dan kehebatan Allah dalam bentuk ciptaannya, yang ciptaan ini tak ada siapa yang boleh mencipta. Apa itu? Allah mencipta mati dan Allah mencipta hidup. Dan tak ada siapa yang boleh melakukan, mana-mana raja daripada kalangan jin dan manusia tidak mungkin berbuat demikian. Menghidupkan dan juga mematikan. Menariknya pada ayat ini, Allah mendahulukan menciptakan mati, kemudian hidup. Walaupun manusia itu akan hidup dulu, baru meninggal dunia. Tapi menarik pada ayat ini, Allah mendahulukan ciptaan mati, kemudian hidup, untuk mengingatkan kepada manusia destinasi hidup yang diberikan oleh Allah di dunia adalah menuju kepada kematian yang merupakan permulaan kepada kehidupan yang sebenar. Jadi orang yang cerdik adalah orang yang hidup bila berfikir apa yang akan dihasilkan selepas kematian. Itulah maksud daripada firman Allah, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, untuk ayyukum ahsanu amala. Menarik pada ayat ini juga Allah tidak mengatakan siapa di antara kamu yang paling banyak beramal, tapi yang paling baik dalam beramal. Merujuk kepada pentingnya quality dalam amal dan bukan quantity dalam beramal. Ayyukum ahsanu amala, siapa yang terbaik di antara kamu dalam beramal, ikhlas dalam beramal, tekun dalam beramal, istiqamah dalam beramal. Itulah maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala, ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa 7 samawatin tibaqa. Ditampakkan lagi maharajanya Allah, bukan hanya menciptakan mati dan hidup, tapi menciptakan langit yang
berpangkat Berlapis-lapis. atau berlapis 7. Langit ini dengan bumi sama-sama memiliki lapisan 7. Hanya beza antara langit pertama dengan langit kedua ada space. Berbeza dengan bumi yang semuanya adalah menyatu satu dengan yang lain. Kalau kita ingat dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Nabi lalu tak langit pertama, naik langit kedua, ada pintu, ada jumpa para anbiya, jumpa dengan para malaikat. Bermakna ada space antara satu dengan yang lainnya. Ia menunjukkan bagaimana alam langit ini juga diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Mulk. Tujuannya untuk menarik perhatian manusia supaya bertafakkur. Tidak cukup diceritakan oleh Allah apa yang ada di atas langit. Allah Subhanahu wa taala ceritakan apa yang ada di bawah langit, yaitu ثم رجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئ وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. Ayat ini berbicara tentang langit itu dihiasi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan bintang-bintang. Bintang ada 3 fungsi utama dicipta oleh Allah. Yang pertama, untuk menghiasi langit, sehingga kita melihatnya dengan penuh keindahan, untuk bertafakur tentang keindahan sifatnya Allah yang kita lihat pada keindahan ciptaan Allah. Yang kedua adalah rujuman lisyayatin, untuk menjadi lempar kepada syaitan yang mendekati langit. Persoalannya, untuk apa syaitan direjam? Syaitan direjam adalah untuk curi informasi dan diberikan kepada orang-orang di bumi untuk mengelirukan orang ramai. Ahli nujum. Oleh sebab itu mereka direjam dan tidak dibenarkan untuk mencuri informasi yang menjadi perbualan antara malaikat. Syaitan ini dia akan menempati tempat-tempat tertentu di atas. Jika dapat satu informasi, dia bawa 100 informasi. Yang 99 dusta. Yang satu betul. Dijadikan satu yang betul sebagai umpan untuk menyebarkan 99 kesesatan yang dusta. Alangkah sesuainya zaman kita sekarang, orang curi informasi daripada satelit juga. Yang juga di atas, seperti halnya dulu syaitan mencuri informasi daripada atas. Dan yang terakhir, kegunaan untuk Allah ciptakan bintang-bintang itu adalah sebagai petunjuk bagi manusia bila berjalan di tengah-tengah padang pasir atau di lautan, sebagai panduan kepada mereka. Alhamdulillah, hari ini kita dapat mendengar dengan jelas tentang pengertian awal zikir. Walaupun la ilaha illallah sebagai zikir utama, tetapi di ayat ini kita dapat jelaskan bahawa zikrul maut dan juga zikir kita melihat alam dan juga kejadiannya sebagai ingatan, sebagai tanda keimanan kita kepada Allah. Dan juga ayat yang ke-6 sebagai contoh mengingatkan mereka yang kufur, yang ingkar, azab Allah Subhanahu wa taala itu sangat pedih dan juga akan kembali ke seburuk-buruk tempat bagi mereka yang kufur dan ingkar. 6 ayat yang sangat tepat dan padat. Dan insyaAllah kita sambung lagi esok untuk ayat-ayat seterusnya. Terima kasih. Jangan lupa 30 hari 30 ayat.